Seorang Samsing Jalan Raya dipenjara 8 bulan oleh Mahkamah Magistrate Melaka hari ini kerana kesalahan menakutkan seorang penunggang motosikal dengan menggunakan pistol tiruan dalam kejadian bulan lalu. Tertuduh Low Zhao Yuan, 29 tahun, mengaku bersalah atas dua pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Magistrate Mazana Sinin. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh didapati telah menakut-nakutkan secara jenayah hendak menyebabkan kematian terhadap Muhammad Zul Husni Muhammad Amin, 25 tahun, pada 28 April 2023. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan penjara maksimum 7 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa memiliki sepucuk pistol tiruan mengandungi 6 butir peluru di tempat dan masa sama. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dipenjara sehingga setahun atau denda tidak melebihi RM5,000 atau kedua-duanya mengikut Seksyen 36-1 Akta Senjata 1960. Mahkamah kemudian menetapkan 8 bulan penjara bagi pertuduhan pertama dan 6 bulan penjara bagi pertuduhan kedua dengan memerintahkan kesemua hukuman berjalan serentak dari tarikh ditangkap iaitu 28 April 2023.